Assalamualaikum dan selamat pagi. Okey, tiga hari kita kat sini kumpul dan perkara yang paling saya paling suka dalam grup ni lah bila kita kumpul kita berjumpa, saya berjumpa dengan pelbagai kawan-kawan yang dalam range umur yang berbeza dan setiap orang dia ada cerita masing-masing dan dari situ kita boleh kita belajar yang planning yang melibatkan financial planning. Di mana kadang-kadang kita, bila kita jumpa klien apa semua, kita tekankan dia untuk financial dia. Tapi bila masa sama kita lupa untuk remindkan dia, dia plan untuk diri dia tapi dia plan juga untuk family dia. Maksudnya daripada saving dia, daripada cara hidup dia, daripada cara dia didikan untuk anak dia. Itu klien dengan saya sendiri pun lebih kurang sama yang kita kecil lagi. Kemudian daripada kecil, kita boleh nurture dia supaya dia ikut anda saya betul, cara lifestyle yang betul. Dia bukannya bila kita retire nanti anak-anak tu dia dah jadi macam dia nampak kita di sebagai dalam hayat dia. Jadi kalau kita boleh dapat betulkan daripada awal, insyaAllah by the end of the retirement tu kita dah boleh retire dengan tenang. Jadi kita tu yang kedua ialah perkenaan bila semalam kita ada buat kira-kira untuk wealth analysis. So daripada situ saya sendiri saya kirakan mula rasa macam aset macam ada banyak. Tapi bila kirakan balik semuanya, aset tu sebenarnya belum aset lagi. Dia lebih kepada liability. Tapi bila kira-kira semua saja, dah macam banyak jugalah yang perlu di top up untuk closekan gap tu. Itu belum dikira macam tadi sharing yang tak boleh buat yang rumah, kita kira rumah tu. Tapi bila kita balik, rumah tu kita nak duduk. Takkan kita nak jual tu, kita nak duduk mana? Takkan dalam kereta pula kan? Bila kita keluar kereta tu, dah okay, banyak nak kena ni. Okay. So, benda tu yang bila terkesan dengan saya, saya kata, benda ni kita boleh guna dengan klien juga. Maksudnya kita share kat dia, walaupun ada klien bila kita jumpa, dia rasa macam dia dah ada rumah tu, dia rasa macam dia dah ada. Tapi bila sudah lebih, bila kita mungkin bila kita kira dia jadi daripada cukup tu lagi tak cukup,